Oh, dia, saya terkejut. Benih. Saya ingat daun serai tadi. Tak. Benihnya diambil daripada negara Jepun. Projek community. Patut dah dipanggil sebagai bank makanan. Bank makanan. Dia orang pergi khusus di Jepun. Bila dia buat ni, kemudian dia cuba akan distribute. Ya. Bahagi kepada tempat-tempat lain. Ini baru tanam. Belum lagi mendapat hasil. Hasil. Nampak comel. Comel. Betul comel. Padi sana pun pada Jepun jugalah. Ya. Oh. Memang nalur.